habis photoshoot untuk stylista. So, kalau korang nak tahu apa yang akan jadi, apa baju Ara akan pakai, apa benda post yang Ara akan buat, so kena tunggu isu akan datang. And sepatutnya Ara dengan grup-grup yang hari tu nak aim semua, tapi ada masalah kesihatan, so Ara terpaksa tunda ke hari lain. So insyaAllah korang kena tunggu isu akan datang, stylista. Perkembangan Alhamdulillah sangat-sangat bagus sebenarnya. And tapi Ara bukan di zone yang selesa, sebab Ara tahu ada lagi yang saingan-saingan Ara untuk budak-budak corona update. And bagi Ara, apa yang Ara cakap, Ara cuba keluarkan lagu-lagu yang berkualiti, lagu-lagu yang disukai, yang radio demand. And insyaAllah lah Ara buat yang terbaik lah untuk industri ni, untuk kekalkan nama Ara untuk dalam industri muzik. Berduet tu Ara rasa belum lagi kot, sebab bagi Ara sekarang ni zaman orang banyak sangat duet. Sekarang kita dah tengok Hil dengan Dayang, and then kita dah tengok Syamil Erni, and then ramai lagi lah artis kayak Baha apa semua. So Ara tak nak mengikut peredaran orang cakap muzik yang diorang bawa, so Ara kekal dengan solo. Dan insyaAllah mungkin kalau ada diberi rezeki untuk berduet dengan artis-artis yang sini, Ara rasa Ara mungkin nak berduet dengan Faizal Tahir. Sebenarnya karya-karya dia sangat-sangat, orang cakap Ara suka karya-karya yang dia buat, lagu-lagu yang dia buat. And suara dia pun sangat-sangat, orang cakap kegilaan ramai macam tu. So kalau kita tak ada feel, kita tak boleh buat lagu tu dengan baik. So bagi Ara, walaupun kita tak pernah lalui benda tu, kita bayangkan benda-benda sedih yang kita pernah lalui, pernah terjadi dalam hidup kita. Even bukan bercinta ke, mungkin dengan family, mungkin dengan kawan-kawan. So Ara masukkan macam masalah-masalah tu dalam satu lagu. So jadilah feel. Ni kata tak nak feel kan? Tak ada tipu lah, tak pernah bercinta. Adalah cinta-cinta monyet, cinta-cinta ni adalah, tapi untuk tahap yang serius tu tak lagi. Nak kata saingan, semua rasa saingan. Tapi sekarang bagi Ara, saingan terbesar Ara mungkin Hakim Rosli. Sebab dia pun kompos lagu, dia pun menyanyi, dia pun macam buat lagu untuk orang. So macam rasanya dia saingan paling besar lah Ara dalam industri. Rahsia. Kena menyanyi dari kecil kot. Sebab Ara pun start menyanyi daripada umur darjah 4. So darjah 4 tu semua high note sampailah ke besar. Dan mungkin kena, kalau siapa yang kau menangis masa kecil-kecil dulu, tolonglah menyanyi sekarang. Bagi Ara, prinsip Ara, attitude satu, jaga kena jaga. Dan jangan sombong. Dan bagi Ara, Ara akan keluarkan lagu-lagu yang berkualiti dan diterima ramai. Lelaki pujaan tak adalah yang betul-betul orang cakap ada yang Ara minat, tapi Ara rasa ciri-ciri macam ciri-ciri seorang lelaki yang penyayang. Penyayang, baik, dan lagi satu boleh masuklah dengan kepala Ara yang gila ni. Ara nak cakap romantik, tak adalah romantik. Nak cakap gila adalah sikit. Ara, kalau Ara macam jenis yang sempoi pun, Ara macam tak terlalu romantik, tapi tak romantik pun tak best kan. So macam adalah part yang macam semua sempoi sikit, macam masuk air, macam tu lah. Orang cakap kalau jodoh tu tak ke mana, so kalau itu bukan jodoh kita, mungkin ada orang yang lebih baik daripada tu yang Tuhan nak tunjuk, insyaAllah. And Ara rasa Ara terima je kot kalau tak ada jodoh. Rahsia eh, sebab Ara pun jarang orang cakap bercinta. Sekarang pun jarang. So macam, apa rahsia lah tu sekejap. Rahsianya kena faham each other kot. Faham each other, lepas tu bertolak ansur. Dan mungkin kadang-kadang kita perlu mengalah juga dalam satu-satu hubungan. So macam walaupun kita salah, kita tetap mengalah. Oh okay, kalau lelaki nak mengenali Ara, kena faham perangai Ara, kena faham masa Ara, dan kena faham Ara punya waktu bekerja. Dan jangan Semua tu ada, boleh sibuk orang lah. Boleh sibuk orang, tapi ada banyak lagi checkpoint-checkpoint yang dia akan hadap. Daripada ayah, abang ke Zul, semua ada. Oh, susah juga lah tu. Yes. Sangat penting sebab itu
itulah punca kita punya kebahagiaan rumah tangga. Okay, tak fikir lagi sebenarnya nak kahwin. Tapi mungkin lepas 25 dah dah fikir untuk kahwin. Kaki pukul, padas baran, suka menyuruh. Aku tak suka. Haki, pemalas-malas, pieces stereotype. Acah-acah dia, Maharaja. Okay, untuk lelaki kat luar sana yang suka pukul perempuan ke, yang suka yang panas baran ke, Ara tak tahu pasal isu rumah tangga ke apa ke. Tapi bagi Ara, satu, tolonglah bertolak ansur. Tolong kawal marah awak tu sebab macam kalau orang yang ada anak, macam wife awak dah melahirkan anak awak dengan sakitnya dan sama-sama, orang cakap sama-sama lah tolong dalam rumah tangga tu. So macam, macam lah, tolong-menolong dan faham each other lah. Jangan senang sangat naik tangan. Sebabnya lelaki dayus ni senang dia ditinggal. Okay, konsep kahwin Ara semua sportwear. Semua pakai sport, berkata-berkata pakai sport. Tak adalah, Ara lebih kepada konsep tradisional. Yang tradisional yang songket, more like macam tradisional lah, yang orang-orang macam Minang punya style. And apa tu, destinasi Bulan Madu kan. Ara sebenarnya tak ada tempat yang Ara teringin nak pergi. Tapi Ara nak pergi, ada satu tempat yang mungkin kawasan dia Ara suka lah. Kat Japan, Korea, macam tu lah. Sebab teknologi dia orang canggih. Yes. Okay. Setelah aku dimiliki, kau lebur segala kataran janjimu. Ku lakukan semua, berikan yang ku ada, percaya kepadamu kebodohanku. Hai, saya Ara Johari. So jangan lupa dapatkan lagu Google dekat iTunes, Joe, Spotify dan semua-semua laman muzik yang korang tahu. Dan jangan lupa tengok MV Ara dekat YouTube Rocket Fuel Network. So insyaAllah Ara akan bagi yang terbaik untuk next single. Dan jangan lupa follow Instagram saya, Ara Johari. Dan semua Ara Johari, Facebook, Twitter Ara Johari. Dan satu lagi untuk fans semua, jangan lupa mengundi Ara untuk semua radio dekat Malaysia ni. Dan jangan lupa undi Ara untuk music-music. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da